Kali ni, jom kita buat resepi brownie kedut. Ellie akan tunjukkan cara macam mana nak dapatkan korang punya brownie tu fudgy dekat dalam dan berkedut dekat luar. Sukalah tu. So, mula-mula sekali kita akan preheatkan kita punya oven dulu pada 170 darjah Celsius. So, ini adalah semua bahan yang kita akan pakai. Jangan risau, nanti Ellie akan senaraikan dekat dalam video ni. Mula-mula sekali kita akan ambilkan mentega cair kita ni dan masukkan coklat kita. Nak pakai coklat chips ke, nak pakai coklat masakan yang telah dicincang pun boleh. Yang penting kita akan cairkan dia sama-sama. Sama ada kita nak cairkan dia dengan microwave macam Ellie buat ni, ataupun dekat atas dapur guna method double boiler macam tu. Sebelum lupa, coklat ni Ellie pakai semi sweet coklat. Kita tak nak dia terlalu cair ataupun terlalu pekat. Macam ni just nice. So seterusnya, jom kita buat bahan kering pula. Ambilkan kita punya tepung gandum dan kita akan campurkan dia dengan serbuk koko. Serbuk koko ni unsweetened lah. Penting macam ni sebab tak adalah nanti korang punya brownie tu ada yang coklat, ada yang tepung. So dah siap dah kita punya bahan-bahan utama kita. Ambilkan satu mangkuk dan kita akan campurkan kita punya bahan. Mula-mula sekali ambilkan kita punya coklat yang cair tadi tu. Nampak sedap sangat kan? Lepas tu kita akan masukkan gula putih dan juga kita punya gula perang. Kalau tak ada gula perang, nak masukkan gula putih, tak ada masalah. Tapi bila ada gula perang tu, korang punya brownie tu dia lagi berlemak. Pukulkan dia sampailah dia kembang. Adalah dalam 3 ke 4 minit macam tu. Selepas adunan korang tu elok teradun, masukkan telur ayam. Masukkan dia satu persatu. Masuk je pukul. Masuk je pukul. Dan kita tak naklah pukul dia macam pukul kek tau. Pukul semata untuk nak sebatikan dia sahaja. Nak pukul dengan tangan pun tak ada masalah. Ni Ellie alang-alang nak pakai mixer ni, Ellie pakai je lah. Kemudian masukkan sedikit garam untuk naikkan sedikit rasa tu. Campurkan sekali lagi. Dan kemudian masukkan esen vanila. Sebab tadi kan dah ada telur kan. So bila ada esen vanila ni kurang lah sikit bau telur tu. Last sekali, masukkan kita punya bahan kering tepung kita tu. Masukkan dia sikit demi sedikit. Sebab kalau katalah korang masuk sebabun macam tu, takut nanti banyak pula tepung yang tak teradun dengan elok. Bila pukul dengan spatula macam ni. Tak perlu pakai dengan whisk ataupun hand mixer. Kita tak nak over whip dia. Kalau katalah kita over whip, nanti korang punya brownie ni tak pasal-pasal nanti akan jadi macam kek. Dah siap dah adunan kita. So, sediakan kita punya baking pan yang telah diletakkan baking paper dan masukkan. Ulala, nampak tu. Sedapnya. Kalau tak ada telur tu dah rasa dah. Untuk bekas ni, Ellie pakai 7x7 inci. Dan jangan lupa untuk ratakan dia punya permukaan dia. Dan kemudian kita akan letukkan sedikit untuk keluarkan udara dekat dalam tu. Kalau ada lah. Yang penting tu kita nak kita punya brownie kita padat dengan elok. Dan sekarang ni jom kita bakarkan dekat dalam oven selama 25 minit ke 30 minit pada suhu 170 darjah Celsius. Tak lama pun. Kejap je. Nampak gaya macam dah siap dah brownie kita tu. Jangan lupa untuk cucukkan dia supaya nak pastikan dekat dalam tu masak dengan elok lah. Nampak gaya ni okey ni. So sekarang ni kita biarkan dia sejuk sebentar. Sebab kalau katalah korang tak sejukkan dia sebentar, takut nanti bila korang bawa keluar tu pecah lah pula. Kan senang ada baking paper tu. Ini namanya reza kita golek ni. Sedapnya. Ellie makan sikit nampak permukaan tu shining glossy macam tu. Yang itu yang kita nak tu. Dan sekarang ambilkan pisau kita, pisau yang bersih dan potongkan dia straight macam ni. Dan sebelum kita potong yang seterusnya, cuci dulu. Lepas tu baru kita potongkan kita punya brownie. Barulah cantik dia punya potongan dia. Samalah juga bila kita nak potong melintang macam tu. Memang nampak dia lembab aja, bukan tak masak tu. Itu namanya fudgy. Yang itu yang kita nak tu. Ellie potongkan dia 9x9. Kalau korang nak potong dia lebih kecil, boleh juga. Tapi Ellie suka macam ni lah. Rasanya perfect size macam ni. Nak tengok tekstur dekat dalam ni macam mana? Tu dia. Nampak tu. Lembab sangat. Itulah dia fudgy brownie. Kalau kata brownie tu nak aja yang kedut. Muka kita kedut pula, kita risau lebih kan? Macam tu je lah resepi brownie kita ni. Wajib cuba ni. Kalau kata korang buat, tag basically tau. Kalau lah korang nak resepi brownie versi diet, iaitu yang tak pakai sebarang gula ataupun sebarang tepung,
Boleh cuba resepi brownie versi diet basically. Memang tak pakai sebarang gula dan ia adalah gluten free sebab tepung yang kita pakai adalah bukan tepung gandum. Sesuailah untuk semua yang tengah berdiet ataupun mempunyai diet restriction. Satu lagi. Ellie ada resepi brookies ataupun brownie cookies. Wajib lah kalau kata korang suka brownie dan juga cookies. Fudgy dekat dalam dan crispy dekat luar. Ellie akan tunjukkan macam mana nak buat dan juga macam mana nak pastikan korang ada jugalah kedut-kedut brownie yang korang suka tu. Dia ada teknik dia. Kalau korang campur macam tu je, kemungkinan tak jadi macam ni. Banyak betul resepi brownie kita ni kan. Korang suka makan brownie macam mana? Makan dia saja ke? Ataupun makan dengan aiskrim? Kalau Ellie, dua-dua suka. Tapi makan dia saja pun sedap kan? Alright, itu sajalah resepi brownie kali ni. Selamat mencuba. Bye-bye.